Okay guys, ini adalah side skirting kereta aku belah kiri. So hari tu aku kan PKP sekarang, dah lama tak bawa kereta. Dia bodoh tau, rasa macam tak pandai bawa kereta pula. So aku pun parking lah kat tepi divider ni. So dengan yakinnya masa dah settle beli barang, keluar. So expect tu macam kita duduk dekat ruang yang tak ada divider sempit. So tersagat. So ni pecah ni, pecah. So ni terkopak. Aku dah repair dah ni. Sebab aku hantar gambar ni pada kedai yang nak repair. Dia cakap benda ni susah lah nak repair bos, kita angkat barulah. Tapi barang ni aku beli dari China. Barang ni tak ada kat Malaysia. Kalau aku nak beli pun, aku takkan beli sebelah kan. Dengan keadaan PKP sekarang, kalau barang ni sampai pun tak bila kan. So aku try dengan effort aku sendiri untuk repair benda ni. So aku nak share pada korang macam mana nak settlekan problem ni kalau korang menghadapi apa masalah, apa-apa plastik lah. Alright. Yang ni aku baru perasan tadi. Nampak tak So aku nak share pada korang macam mana nak solve this problem. Barang yang aku gunakan adalah solder. Okay, ni solder yang kita buat pasang barang elektronik. Aku dah panaskan. Lagi satu benda ni. Ini kalau check kat dalam Shopee, benda ni nama dia 3D pen. Okay, belum mula macam aku tunjuk tadi, kalau biasanya kalau berlaku pecah, dia akan kembung benda ni. So korang kena rapatkan dulu. Perlu pakai hammer ke apa ke untuk nak dapatkan dia masuk balik ke groove. Dia kalau pecah, dia akan ada bentuk potongan pecah tu. Kena betul-betul masukkan dalam potongan pecah. So ambil solder ni, follow je kat kawasan pecah tadi. Tapi bila kau orang guna solder ni, dia akan jadi macam longkang. Dia tak nak longkang tu. First kita kena buat macam ni dulu lah. Sekarang tak kuat lagi, cuma dia dah ada bonding lah. Okay, ni tadi terkopak kawasan ni yang ada garis ni. Sekarang dia dah taklah perfect, tapi dia dah lekat tempat yang sepatutnya lah, ikut profil yang pecah tu kan. Kemudian okey, sekarang dah hijau, dah dapat 210 degree Celsius. Yang kita perlu buat, yang warna hitam dah habis, tinggal warna hijau. Sebab aku beli benda ni free Aku memang beli benda ni untuk tujuan nak repair benda ni lah. Kita fill dulu longkang yang kita buat tadi. Okey. Lepas pada tu, kita ambil semula solder ni. Sebenarnya dia tak lekat plastik ni, sebab yang ini panas, ini kan sejuk. So apa yang kita kena buat, kita kena lekatkan dengan badan barang yang kita nak repair tu. Pada aku, kalau kita buat bahagian dalam saja pun dah cukup kuat. Tapi aku macam lagi suka kalau buat luar dalam. Orang masih terfikir, habis nanti macam mana nak cat kan. Nanti masa nak cat, dia orang akan simen. So dia orang akan gosok permukaan ni selicin yang mungkin lah. Depends pada korang punya tukang cat tu lah. So lepas macam tu, okey, macam tadi lah kita buat. Okey dah macam tu. Okey guys, ini aku tunjukkan hasil yang sebelum-sebelum ni lah. Betapa panjang ni pecah dia. Sebab tu orang kedai cat tu, dia cakap dia tak nak buat, leceh kot. Tapi tak apalah, aku dah buat. So nanti aku tinggal hantar ke kedai dia untuk cat lah. Bagian ni dah macam lipan kan. Tu ada warna hitam, ada warna hijau. Yang warna hitam tu dah habis, sebab tu aku pakai warna hijau. Alright guys, macam tu lah sedikit cara macam mana nak buat. Okay, sekarang ni aku nak hilangkan bentuk-bentuk lipan ni. Okay, cara dia guna sandpaper. Kalau tak ada mesin, pakai tangan lah. Aku dah ada mesin. Ni mesin polish sebenarnya, tapi boleh lah buat benda ni.
hasilnya. Dah licin. Kalau nak compare dengan yang tadi, asal kan macam ini ni, menggerutu macam kaki lipan ni. Yang ini dah licin. Kalau pegang pun dah smooth lah. So nanti dia orang tinggal plaster je lah. Plaster, simen simen ke plaster aku tak tahulah dia orang punya panggil. Lepas tu dia cat balik lah. Lepas tu pasang balik kat kereta dan kembali normal. Alright guys, aku rasa setakat ni je video kali ni. So kalau korang rasa video ni betul-betul berinformasi dan bermanfaat pada korang, sila like, share, komen dan subscribe. Okay? Jumpa lagi di episod akan datang dengan topik yang lebih menarik. Assalamualaikum. Selamat ber-PKP. Stay at home. Kita jaga kita. Bye.